kepada ayat 34. Dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الهجرة فتحا ونصرا وعزا للاسلام. نحمده سبحانه خص المهاجرين بسوابغ الفضل والانعام والاكرام. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. امام المهاجرين وقدوه المتقين الأبرار الأعلام اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم kami dengan penuh khusyuk dan مِنَ menadah tangan kehambaan menzahirkan kesyukuran di atas segala limpahan nikmat dan kurnia-Mu ya Allah. Maka dapat kami berhimpun di pagi yang mulia ini untuk sama-sama meraikan majlis sambutan Maal Hijrah 1439 Hijri peringkat kebangsaan. Mudah-mudahan dengan rahmat dan inayah-Mu jua majlis ini akan berjalan lancar dan sempurna dari awal hingga akhirnya ya akramal akramin. Allahumma ya fattahu ya Alim. Ya Allah, bersempena dengan perhimpunan yang diadakan ini, kami memohon agar pengertian dan falsafah hijrah Nabi dan RasulMu dapat dihidupkan dalam hati sanubari setiap mereka yang beriman, termasuklah sikap, akhlak dan juga tindakan. Allahumma ya Allah, tetapkanlah hati kami dalam keimanan, tabahkan jiwa raga kami menghadapi cabaran agar kami dapat berhijrah dan bermujahadah daripada kejumudan fikiran kepada minda kreatif dan inovatif ke arah pembaharuan berhijrah dari kemungkaran kepada kebaikan berhijrah daripada maksiat kepada taubat dan keinsafan berhijrah daripada kekufuran kepada keimanan berhijrah daripada kemalasan dan kelesuan kepada ketekunan dan ketabahan berhijrah daripada perpecahan kepada perpaduan berhijrah daripada kesesatan dan kegelapan kepada cahaya hidayah petunjuk bimbingan ar-rahman mudah-mudahan kita semua menghadapi kehidupan dengan penuh tabah dan penghayatan sesuai dengan tujuan manusia dijadikan sebagai khalifah di muka bumi yang luas terbentang bak hamparan Allahumma ya hafizu ya alim bersempena hari yang penuh keberkatan ini, Ya Allah. Kami merafak tangan memohon padamu dengan rahmat dan kasih sayangmu agar engkau kurniakan taufik dan hidayah serta lindunganmu kepada pimpinan kami yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia. Ya Allah, atas rahsia keagungan sifatmu, kau bimbinglah pemimpin-pemimpin kami dan sekalian kami Agar sentiasa berada dalam landasan patuh dan taat. Mengikut acuan ahli sunnah wal jamaah serta syariat. Memimpin dengan adil dan saksama di kalangan masyarakat. Mudah-mudahan kehidupan di Kurnia hidayat dan juga berkat. Allahumma ya mujibat da'awat. Wa ya qadiyal hajat. Allahumma ya Allah. Peliharakanlah kami dan juga negara kami Malaysia daripada sebarang bala bencana, malapetaka dan huru-hara. Peliharakanlah perpaduan kaum di antara kami. Pereratkan ikatan ukhuwah antara kami agar hidup kami selamat sejahtera, aman damai dan harmoni sesuai dengan hasrat dan tema sambutan Maal Hijrah pada tahun ini, kesatuan ummah, kesejahteraan negara agar dapat dilaksana dan dihayati. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآتاكم من ما سالتموه وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها إِنَّ الْإِنْسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّىٰ آتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن إنسان الدكتور ربنا اني اسكنت من ذنيتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم no <laughs> الحمد لله الحمد لله الذي وهب على الكبر فيه الابصار صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih di atas pimpinan doa dan bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang diperdengarkan sebentar tadi. Sebagai makluman bersama, Qari yang memperdengarkan bacaan Al-Quran sebentar tadi merupakan Johan Qari Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Antarabangsa Malaysia pada tahun 2011 dan juga Johan Qari Tilawah Al-Quran Peringkat Antarabangsa di Kuwait pada tahun 2014. Sedang hadirin tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, majlis diteruskan dengan mempersilakan Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri selaku pengurusi Jawatan Kuasa Induk Majlis Sambutan Mal Hijrah Peringkat Kebangsaan 1439 Hijri bersama 2017 masih untuk menyampaikan ucapan aluan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sedara pengacara majlis Yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia dan Yang Amat Berbahagia Datin Seri Rosmah Mansor Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa bin Muhammad Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Yang Berhormat Senator Datuk Dr Ashraf Wajdi bin Dusuki Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Berbahagia Datin Profesor Madia Dr Irwani Abdullah yang Berhormat Datuk Seri Haji Ismail bin Haji Abdul Muttalib Timbalan Menteri Sumber Manusia Yang Berhormat Datuk IR Dr. Haji Hamim Samuri Timbalan Menteri Sumber Asli dan Dalam Sekitar Tuan Yang Terutama Duta-Duta Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Haji Osman Mustafa Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan Yang Bahagia Puan Sri Rohani Muhammad yang bahagia Tan Sri Tan Sri Puan Sri Puan Sri Datuk-Datuk Datin-Datin Tuan-Tuan dan Puan-Puan Kontingen daripada pihak kerajaan Badan berkanun dan Swasta Rakan-rakan media Hadirin hadirat yang dihormati sekalian Alhamdulillah Segala puji dan syukur kita rafakkan kehadrat ilahi Hanya dengan limpah kasih dan inayahnya jua kita dapat berkumpul pada hari yang mulia dan berbahagia ini di sempena awal Muharram pada pagi yang amat bermakna. Selawat dan salam ke atas junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utusan Allah yang menjadi penyuluh kepada kegelapan, pembawa sinar daripada kejahilan yang dengan mencintainya maka kita mampu mentaati Allah Subhanahu wa taala buat mengharungi bahtera kehidupan ini sebaiknya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati Bersyukur kita kerana Allah Kerana pada hari yang amat bermakna Kita dapat berhimpun, berkumpul Buat kesekian kalinya meraihkan Sambutan Ma'al Hijrah Peringkat Kebangsaan Bagi tahun 1439 Hijri Bersamaan 2017 Masihi Dengan bertemakan Kesatuan Ummah Kesejahteraan Negara Sekalum penghargaan dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Bahagia Datin Seri Rosma Menteri-menteri kabinet, duta-duta, tetamu-tetamu jemputan, seterusnya muslimin dan muslimat sekalian yang dapat hadir bagi memeriahkan sambutan Maal Hijrah 1439 Hijri pada pagi ini. Kesatuan ummah yang menjadi intipati tema Maal Hijrah pada kali ini merupakan teras bagi membangunkan sebuah negara bangsa seterusnya menjamin kesejahteraan negara yang amat kita idam-idamkan. Menelusuri sejarah Islam yang lampau di saat pergelutan dan perselisihan nilai perkauman dan juga bangsa di ketika perasaan dendam kesumat menebal menguasai pikiran akhirnya kekuatan negara Madinah menjadi semakin lumpuh. Lihat sahaja kaum Aus dan Khadrat dan suku-suku besar yang lain di Madinah yang saling bermusuh akhirnya tidak dapat disatukan kerana perbezaan pikiran dan pandangan. Dan bagi mereka yang saling mementingkan nilai bangsa dan kaumnya Namun akhirnya dengan kedatangan sinar Islam yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa hijrah telah berjaya menyatukan dua kabilah Arab yang besar ini menjadi satu umat yang hebat disegani dan disebut sehingga sampai ke hari ini. Jelas terbukti bahawa kesatuan ummah merupakan prasyarat dan resepi kepada kekuatan sesuatu bangsa dan negara bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil langkah mempersaudarakan kaum muhajirin dan ansar ketika penghijrahan baginda dari Mekah sampai ke Madinah. Inilah perkara utama dan pertama yang menjadi agenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesudah daripada pembinaan Masjid Nabawi. Dengan kekuatan ini, baginda sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat telah berjaya membina sebuah negara Madinah yang kuat dan padu dan mampu menanggani ancaman musuh luar melalui peperangan badar pada tahun kedua hijrah. Dengan kekuatan inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat berjaya menanggani ancaman keselamatan dalam negeri serta golongan Yahudi dan golongan munafik. Dengan kekuatan inilah iaitulah kesatuan ummah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat berjaya menyebarkan dakwah kepada seluruh semenanjung Arab hingga ke Ethiopia di Afrika dengan kekuatan kesatuan ummah jugalah tumbangnya Empire Rom dan Parsi pada zaman Khalifah Omar Al Khattab radhiyallahu an. Muslimin muslimat yang dikasihi Allah sekalian, hari ini kita berhadapan dengan corak ekstremisme yang pelbagai bentuk wajahnya. Ekstremis radikal seperti kumpulan ISIS ataupun Daesh yang membuat onar mencalarkan kesucian wajah Islam yang sebenar. Akhir-akhir ini muncul pula kelompok pelampau yang menjadi liberalisme sebagai pegangan mereka. Gerakan LGBT serta sekutunya telah cuba menular dalam negara sehingga kumpulan ini sanggup berdebat mempertahankan isu yang kononnya mementingkan hak asasi manusia dan kehidupan bebas individu tanpa sekatan dan juga anutan agama dan undang-undang yang berteraskan kepada logik akal semata-mata. Begitu juga dengan serangan terhadap institusi-institusi Islam, serangan terhadap institusi fatwa dan mufti, serangan terhadap agensi penguat kuasa agama Serangan terhadap perundangan Islam telah menjadi semakin lantang disuarakan oleh pihak yang mendakwa diri mereka sebagai pejuang kebebasan yang akhirnya telah membawa kesan yang buruk terhadap pemikiran dan pegangan umat Islam. Lebih membimbangkan apabila melihat masyarakat Islam masa kini yang saling tuding menuding mengutamakan pandangan peribadi merendahkan serta memalukan air muka individu tertentu bahkan memperlekehkan hujah dan pandangan ulama serta mempertaruhkan agama sebagai medium beradu kekuatan masing-masing hal ini akhirnya akan menyebabkan berlaku perpecahan sesama sendiri sama ada dari segi aliran pemikiran politik dan manhaj Kesemua ini adalah satu ancaman kepada keselamatan dan kesejahteraan negara yang perlu ditentang habis-habisan oleh umat Islam. Maka di sinilah peri pentingnya umat Islam membina kekuatan dengan menyemai semangat persaudaraan dan ukhuwah Islamiah, membentuk persahabatan dan kesatuan pikiran bagi menjamin kesucian dan kedaulatan Islam dalam negara yang tercinta ini sehubungan itu sebarang perbezaan pendapat yang tidak melibatkan asas akidah dan syariat hendaklah kita berlapang dada dan menerima pandangan pihak lain secara terbuka tanpa ada perasaan bermusuhan hayatilah bagaimana perbezaan pendapat di kalangan ulama al-sunnah wal jamaah dalam bab dan perkara yang furu' yang cabang tidak menjadikannya ianya sebagai punca perpecahan di kalangan masyarakat Islam. Jangan pula kita mempertikai dan meremehkan sumbangan ulama terdahulu dengan menyatakan mereka lah punca terorisme sedangkan mereka merupakan mujadid, pemikir dan penegak agama Islam yang diakui oleh dunia Islam Timur dan Barat. Al-Quran dalam surah An-Nisa telah menyatakan ayat yang ke-59. Ya ayuhallazina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan juga kepada ulil amri yakni orang-orang yang berkuasa pimpinan daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah berselisih pandangan dan pendapat dalam sesuatu perkara maka hendaklah kamu mengembalikan kepada kitab Allah yakni merujuk kepada Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Jika sebenarnya kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Banyak negara-negara Islam di luar sana yang telah dan sedang mengharungi detik-detik yang amat memilukan. Pergaduhan, peperangan, pergolakan, persengketaan, pembunuhan dan pencabulan terus-terusan berlaku seolah-olah tiada titik pengakhirannya. Kanak-kanak, wanita dan orang-orang tua, termasuk orang awam, menjadi mangsa kekejaman dan kezaliman. Apa yang berlaku di Syria, Libya, Iraq, Yaman dan beberapa negara Islam yang lain seharusnya menjadi aktibar kepada kita betapa pentingnya perpaduan dan kesatuan di kalangan rakyat menjamin kesejahteraan dan kemakmuran negara yang telah kita nikmati sejak 60 tahun yang lalu. Elakkanlah daripada berlaku perpecahan kerana firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 103. Wa atasimu bihablillahi jami'u wa la tafarraqu. Maksudnya dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah yakni agama Islam dan janganlah kamu sekalian bercerai-berai. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam kesempatan ini, saya menyeru dan mengajak sidang hadirin sekalian agar dapat mempertingkatkan kekuatan institusi kekeluargaan khususnya dalam membina saksiah dan jati diri anak-anak dan keluarga kita dengan didikan dan bimbingan agama yang secukup agar mereka tidak terjebak dengan gejala yang tidak sihat. Peristiwa yang baru menimpa Darul Quran Itifaqiyah baru-baru ini amat meruntun hati, jiwa dan perasaan kita semua dan sudah pasti banyak pengajaran dan peringatan yang boleh kita ambil daripada peristiwa tersebut. Peliharalah dan awasilah anak-anak kita, berilah mereka didikan yang secukupnya. Curahkanlah kasih sayang kepada mereka. Berikanlah masa untuk mereka agar kita sentiasa dapat memahami hati naluri mereka. Sebagai ibu bapa mungkin kita mengambil tanggungjawab untuk memastikan anak-anak dan ahli keluarga daripada terjerumus ke lembah yang membawa kepada kerosakan. Al-Quran dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-6. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, Ya ayuhalladzina amanu Ku anfusakum wa ahlikum nara Wa kuduhan nasu wal hijarah Alayha malaikatun giladun shidadun La ya'asun allaha ma amaruhum Wa yafa'aluna Wahai orang-orang yang beriman lah diri kamu dan keluarga kamu Daripada api neraka Allah Yang bahkan bahan bakarannya Manusia dan batu berhala. Neraka itu dijaga dan dikawal oleh malaikat-malaikat yang keras, kasar. Mereka tidak menderhaka kepada Allah dalam segala yang diperintahkannya kepada mereka dan mereka pula tetap melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhannya. Oleh itu, bersempena dengan tema Maulid Hijrah pada kali ini, kesatuan ummah, kesejahteraan negara, marilah kita berhijrah dengan mentransformasikan minda serta kekuatan kita dan berjihad dengan jihad dalam erti kata yang sebenar-benarnya yakni menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara aman, maju dan dicontohi oleh negara lain. Bahkan boleh menjadikan negara kita sebagai negara contoh dan simbol kesatuan dan perpaduan serta umat yang dicintai Allah sebagaimana firman-Nya di dalam surah As-Saff ayat yang keempat. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatilu fi sabihlihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berperang dan membela agamanya dalam barisan yang teratur rapi seolah mereka seumpama sebuah bangunan yang tersusun kukuh. Dalam merealisasikan tema Maklum Hijrah pada tahun ini, ayuhlah sama-sama kita kembali kepada landasan utama iaitu Al-Quran dan As-Sunnah yang berteraskan kepada pendekatan maqasid syariah dengan manhaj al-sunnah wal-jamaah sebagai asas penyatuan Mengakhiri ucapan, saya menyuruh marilah kita bersama-sama bersatu dalam mengemelingkan segala sumber kekuatan yang ada bagi menegakkan kalimah Allah serta memperjuangkan kebajikan dan kesejahteraan ummah sebagaimana yang dituntut oleh agama Islam mudah-mudahan segala rencana dan usaha ikhlas kita demi kelangsungan sebuah negara Malaysia yang permai lagi harmoni mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala hendaknya sekian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Seri atas ucapan aluan sebentar tadi. Para hadirin yang dihormati sekalian, Majlis Tilawah Al Majlis Sambutan Maal Hijrah Peringkat Kebangsaan tahun 1439 Hijri 2017 Masihi. Diteruskan lagi dengan mempersilakan yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Jamal Khair, Menteri Jabatan Perdana Menteri, yang amat berbahagia Tun Menteri Mohd Menteri, Timbalan-Timbalan Menteri Excellencies Def-def kehormat Tuan-tuan dan puan-puan Yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Kita merafakkan rasa Kesyukuran kehadapan Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana atas limpahan Rahmat, maka Kita sekali lagi diberi Izin olehnya Untuk sama-sama menyambut tibanya tarikh 1 Muharram yang menjadi hari permulaan kepada takwim tahun Islam. Di Malaysia seperti mana kita maklum hari yang bermakna ini diraikan dan juga disebut sebagai Maal Hijrah atau dalam bahasa kebangsaan membawa erti bersama berhijrah. Maka hari ini jatuhlah tarikh 1 Muharram 1439 Hijriah yang bersama dengan 22 September 2017 tahun Masihi. Justru jika dikenang dan dihimbau peristiwa perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyuruh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta beberapa para sahabat yang setia berpindah dari kota Mekah ke kota Madinah atas dua faktor, keselamatan dan juga strategi dakwah telah berlalu dalam lipatan sejarah Islam dengan begitu lama yakni 1400 tahun lebih yang lampau. Lantaran awal Muharram ini tidak boleh dilihat sebagai satu sambutan yang bersifat seremonis semata-mata. Kerana kita tahu ada pihak yang mempunyai pandangan berbeza. Yang menganggapnya satu amalan yang tidak mempunyai penghujahan yang kuat. Akan tetapi di sebalik pendapat yang berlainan itu, di rata-rata negara Islam seluruh dunia, khususnya di Malaysia, kita menyambut kedatangan tahun baru Islam ini kerana kita melihat peristiwa ini, tarikh ini sebagai satu hari yang amat signifikan. Terkandung bersamanya seribu satu cerita hikmah pengajaran yang boleh menjadi tauladan. Sebetulnya pun kita perlu jelas bahawa peristiwa penghijrahan Rasulullah Sebenarnya berlaku pada tanggal 2 Rabiul Awal. Bersamaan 14 September 622 Masihi. Menurut sirahnya, baginda telah tiba di Masjid Quba Madinah pada tarikh 8 Rabiul Awal, bersamaan 20 September 622 Masihi. Dalam erti kata lain jika dihitung akan keadaan dan kesulitan pada waktu itu dengan berjalan serta menunggang unta bersama Saidina Abu Bakar As-Siddiq telah dengan izin Allah mereka berdua mengambil sekitar seminggu untuk sampai ke destinasi. Begitulah peristiwa ini juga menjadi titik tolak pada bermulanya tahun kiraan kalender Islam di mana takwim ini kemudian disusun dan diperkemas 17 tahun kemudiannya pada zaman pemerintahan Sayyidina Omar Al-Khattab iaitu Khalifah Islam yang kedua setelah wafatnya Rasulullah. Ia bertujuan untuk mengatur sistem kehidupan umat Islam bagi memudahkan mereka dengan pelaksanaan ibadat khusus seperti solat, puasa, zakat dan haji. Laginya peristiwa hijrah yang kita sambut ini sebenarnya lebih pada objektif untuk memperingati detik-detik betapa sukar dan peritnya lagi syarat dengan pengajaran serta peringatan kepada umat Islam sekaliannya. Inilah nilai-nilai sejarah perjuangan yang sebenarnya nak diketengahkan kepada sekalian umat Islam melalui sambutan ini. Apatah lagi sebelum menempuh perjalanan yang dilalui itu. Apa yang berlaku sebenarnya menurut para sejarawan Islam, kira-kira 12 tahun selepas berdakwah di Makkah, Rasulullah telah diberitakan bahawa kaum kafirun merancang untuk membunuh baginda sekaligus memusnahkan perkembangan ajaran Islam yang baru bertatih ketika itu. Demikianlah susah payahnya detik-detik awal perjuangan Nabi yang kita amat kasihi. Didokong dengan penuh sifat taat dan wala oleh beberapa sahabat yang diredai Allah. Jika ingin dikupas secara lebih terperinci dan lebih mendalam akan saat-saat cemas pergerakan hijrah yang terjadi terdapat lebih 15 rentetan perancangan strategik yang diatur oleh baginda dengan bantuan para sahabat sehingga atas kehendak Allah telah meluluskan baginda dan Saidina Abu Bakar membawa ke kota Madinah Paling tidak boleh dilupakan adalah sang kesanggupan Saidina Ali yang masih muda berani menanggung risiko untuk tidur di pembaringan Nabi sebagai taktik untuk mengelirukan pihak musuh. Tuan-tuan dan puan-puan, jadinya sebagai yang saya sebut awal tadi, primustahaknya Ma'al Hijrah ini kita sambut bersama. Saban tahun menyuntik kesedaran betapa besarnya pengorbanan yang dibuat oleh baginda Rasul dan para sahabat demi menegakkan agama Islam, agama Allah yang suci di muka bumi ini. Menyebut tentang pengorbanan itulah salah satu lagi iktibar yang perlu sentiasa diingati dan diinsafi setiap kali menjelangnya bulan Muharram yang mulia ini. Atas perjuangan penuh beliku itulah agama Islam terus berkembang sehingga menjadi temadun besar menguasai satu per tiga dunia dan kini ajarannya dianuti lebih daripada 1.6 bilion muslimin serta muslimat di seluruh pelusuk dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, kerana itulah umat Islam tidak boleh sesekali lalai daripada terus mempertinggikan Islam dan memperjuang serta mempertahankan syiar kesuciannya sampai bila-bila. Maksudnya, Islam mengajarkan kita bahawa untuk maju, untuk jaya, kita harus berusaha dengan gigih tidak boleh putus asa, tidak boleh berhenti berkorban atau lari dari medan juang yang paling mustahak. Hendaklah menyusun strategi dan perancangan yang teliti dengan penuh muafakat dan berpadu. Dalam konteks Malaysia mengambil ibrah daripada semua itu. Awal Muharram kali ini ternyata lebih istimewa disebabkan kita baru saja selesai menyambut Hari Kebangsaan yang ke-60 serta Hari Malaysia. Sepanjang tempoh enam dekad sebagai sebuah negara Islam progresif lagi dinamik bermanhajkan makasid syariah dengan berpegang pada prinsip wasatiyah Pelembagaan Persetuan dan Ideologi Kebangsaan yang kokoh telah menyaksikan kejayaan demi kejayaan. Asas pada kekuatan kita ialah pengorbanan oleh semua pihak dengan mengenepikan perbezaan antara satu sama lain. Sebaliknya, kita menjadikan kesatuan dan perpaduan sebagai aset azimat untuk sama-sama merencana strategi dalam membuat sebuah negara bangsa yang berjati diri serta berjaya. Lantas tema Maal Hijrah pada tahun ini adalah kesatuan ummah, kesejahteraan negara. Amat tepat sekali. Kerana dengan adanya kesatuan khususnya dalam kalangan umat Islam dan rakyat, kita telah berjaya daripada bebas daripada belenggu penjajahan melalui penyatuan dan pemufakatan kita telah membawa rakyat negara ini keluar daripada kepompong kemiskinan kepada kemajuan bahkan dengan perasaan optimis kita menuju ambang negara maju high income advanced economy tambahan lagi melalui kesatuan yang ampuh ini Semangat patriotisme yang tinggi telah terzahir. Apabila kita telah muncul dengan kejayaan berganda dalam temasha Sokan Si ke-29 baru-baru ini. Lihat kejayaan kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berbekalkan mafum pengertian surah As-Saba ayat 15 yang menyebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengiktiraf kemajuan dan kemewahan serta kesejarahan penduduk di negeri Sabah selagi mana selagi mana mereka mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Ilahi melalui istilahnya baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur yakni negara yang baik makmur di bawah lindungan keampunan dan keberkatan Allah. Sememangnya pun Islam menggalakkan umatnya mencapai kemajuan dan kemakmuran. Di sudut menyentuh pula tentang iktisad dan kemajuan negara, kita bersyukur kejayaan negara KDNK suku kedua 2017 mencapai kadar pertumbuhan 5.8% yakni antara tertinggi dunia. Manakala menurut laporan State of the Global Islamic Economy 2016-17 oleh Thomson Reuters kita sekali lagi telah menduduki tangga pertama secara keseluruhannya daripada senarai 73 buah negara di dunia. Malah lebih mutakhir dalam laporan yang sama Malaysia bukan saja turut diakui sebagai the best developed ecosystem for islamic finance in the world bahkan KWSP negara ini dilaporkan mempunyai islamic saving plan yakni plan-plan penyampaian Islam yang terbesar di dunia Para hadirin hadirat dan tambah lagi tambah lagi bau-bau ini apa yang disebutkan oleh Syekh Rashid Ganuchi presiden pergerakan seorang ulama tersohor dari Tunisia dalam siaran media Saudi sebut bahawa dan saya quote di sini tidak ada negara lain lebih baik daripada Malaysia yang boleh dijadikan model kerjaan ekonomi umat Islam. Malah dia kata lagi Malaysia Malaysia dengar ni ya Malaysia is the true face of Islam. Yakni Malaysia adalah negara contoh gambaran Islam yang sebenar. Ini petikan daripada Syekh Rashid Ganuci. Apa yang lebih menarik melalui hubungan diplomasi dasar berbaik-baik Malaysia dengan beberapa negara utama di dunia dengan negara China, Amerika Syarikat dan dengan baginda Raja Salman, custodian of the two holy mosque. Kita telah dapat manfaat besar ibadat haji yang bertambah untuk Malaysia dan kewujudan King Salman Center for International Peace di Putrajaya Malaysia. Inilah dia kejayaan-kejayaan kita, tuan-tuan. Menyentuh sisi Malaysia sebagai sebuah negara Islam. Pengertian hijrah juga membawa maksud kita sewajibnya makin bertapa menuju kemajuan yang berimbang dari aspek duniawi atau fizikal dan ukhrawi atau ruani. barulah menepati dan mencapai mencapai kerangka maksud makasid syariah lima asas utama kehidupan agama nyawa akal atau benda dan keturunan sebab itulah Malaysia akan terus menumpukan pembangunan kita, dasar kita berasaskan kepada prinsip-prinsip makasih syariah. Projek infrarakyat seperti MRT yang bertaraf dunia menapati prinsip makasih syariah projek East Coast, railing, lebuh raya Pembono, high speed rail, perumahan, peluang pekerjaan, BRIM dan lain-lain. Pendidikan, kesehatan, semuanya menepati prinsip matlamat makasid syariah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dari sudut yang berdasarkan pada perspektif manhaj makasid syariah, kerajaan hari ini berpegang ahli sunnah wal jamaah dan pendekatan wasatiyah kesederhanaan sebagai tunjang kepada takbir urus kerajaan atas prinsip-prinsip tersebutlah kita menolak sebarang ideologi sebarang fahaman yang ekstrem yang melampau seperti Daesh Al Qaeda IS dan di samping itu juga bersifat terlalu liberal LGBT dan sebagainya mesti kita tolak kerana tak ada tempat dalam negara kita. Pada sisi lain, tuan-tuan sekalian, soal yang menyentuh perasaan, humanitarian, kemanusiaan, sama ada bagi saudara kita seakidah di Palestin ataupun di wilayah Rakhine Myanmar akan terus kita perjuangkan sebagai sebuah negara. Sebab itulah saya begitu tergores hati bila ada seorang pemimpin pembangkang yang membuat pembohongan bahawa kononnya saya tak bawa isu ini bila saya berjumpa dengan Presiden Donald Trump di White House baru-baru ini. Lihat sajalah kenyataan resmi dari White House lepas pertemuan saya. Apatah lagi saksi-saksi terlalu ramai termasuk Tok Pa kita dan ada dalam dewan ni orang juruh boleh boleh mengesahkan bahawa memang saya bawa isu ini kepada Donald Trump dan saya telah terangkan bahawa ini adalah satu tragedi humanitarian yang katastrofik yang tak boleh tidak dunia mesti memberi perhatian untuk menghentikan sebarang bentuk keganasan seperti ini terhadap manusia yang tidak berdosa. <tuh> saya dah sebut perkara ini dan alhamdulillah saya diberitahu Amerika Syarikat akan meluluskan telah pun meluluskan bantuan sebanyak 32 bilion dolar Amerika untuk tolong orang-orang Rohingya kerana apa yang telah dibawa oleh Malaysia sendiri kepada Presiden Amerika Syarikat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah dia kebaikan kita dan antaranya skor Oh, masih. Murah rezeki Allah. Yang terbaru, skor indeks syariah kita pada Ogos tahun ini mencapai 76.06% berbanding dengan 75.42% indeks syariah kita kejayaan peningkatan yang telah dicapai oleh pentadbiran kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, begitulah juga segala-gala yang kita telah lakukan seperti mewujudkan institusi pembangkan Islam, urusan lembaga tabung haji yang mendapat pujian, Baitul Mal, industri halal, universiti-universiti yang berdasarkan syariat dan sebagainya dan juga persediaan kita untuk menangani apa yang disebut sebagai the fourth industrial revolution dan juga gagasan baru kita iaitu falsafah dan juga negara yang kita nak bentuk pada berdasarkan pada visi yang baru iaitu TN50 ataupun Transformasi Nasional 2050 2050 Mudah-mudahan melalui visi ini kita akan merancang ingat ya perancangan strategi itu peristiwa hijrah itu pun berdasarkan pada strategi 15 strategi sebenarnya untuk kita berjaya sebagai sebuah negara nanti kita juga mesti ada strategi inilah yang perlu kita gubal bersama-sama rancang dengan cara tersusun Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi, peristiwa yang berlaku ya, pada pusat tafiz Darul Quran, inti faqiyah baru-baru ini, amat menjadikan. Ia satu aspek yang masih lagi menghantui fikiran saya. Hari ini, saya tak dapat percaya bahawa ada, ada para remaja dalam belasan tahun boleh merancang satu perbuatan jenayah dengan begitu teliti yang menyebabkan 23, 21 kanak-kanak yang tak berdosa maut terkorban. Dua orang guru, apalah dosa mereka. Takkanlah sebab gaduh kerana futsal boleh melakukan jenayah kepada mereka yang seakidah tak berdosa seperti berlaku dan peristiwa inilah yang menghantui fikiran saya apalah apa dia apa dia yang patut kita lakukan sebagai sebuah negara sebagai sebuah komuniti sebagai sebuah masyarakat harus kita fikirkan bersama tapi yang paling mendesak sekarang ini ialah apa yang patut kita lakukan kabinet yang pada hari Rabu yang lalu telah mengarahkan bomba mesti siasat semua tafiz di Malaysia. Dan lepas itu bagi laporan yang mana tak ikut piawaian kita bagi tempoh ikut patuh. Lepas itu tak patuh kena tutup sebab ini soal keselamatan anak-anak kita yang tak boleh kita kompromi. Saya bersetuju ini time bomb yang tak boleh kita pandang ringan. Ini nyawa anak-anak kita. Dan inilah tanggungjawab kita. Bukan soal kuasa negeri ke persekutuan. Ini soal masa depan kebajikan lebih-lebih lagi keselamatan nyawa anak-anak kita. Yang mesti kita pertahankan, jaga dengan sebaik-baik. Ini tanggungjawab kita bersama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan itulah saya ajak kita semua, mailah kita insya-Allah teruskan perjuangan kita. Terima kasih pada Jakim ya atas segala-gala perjuangannya yang dilakukan menjayakan majlis kita peranan uh, yang dilakukan oleh JAKIM selama ini mudah-mudahan ya kita perjuangan kita insyaallah akan mendapat berkat dari Ilahi dan menuju kejayaan yang berimbang ya yakni par excellence par excellence duniawi serta par excellence ukhrawi yakni keunggulan di dunia dan kebahagiaan di akhirat kelak insyaallah dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan sukacitanya meresmikan majlis sambutan maal hijrah 1439 hijriah dengan rasminya terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia di atas ucapan itu tadi. Selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan, majlis mempersilakan yang berbahagia Tan Sri Datuk Haji Osman bin Mustafa, Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM untuk mengumumkan anugerah Tokoh Mahal Hijrah Peringkat Kebangsaan bagi tahun 1439 Hijri bersamaan 2017 Masihi. Dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على شف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد يا معبود Dr. Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak, Perdana Menteri dan yang amat berbahagia Datin Seri Rosmah Mansur. Yang berhormat Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Bahrum, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan yang berbahagia Datin Seri Fatimawati binti Haji Saidin serta yang berhormat Menteri-Menteri, yang berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf Wajdi Bentar Datuk Dusuki, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan yang berbahagia Datin Profesor Media Madya Dr. Nodianawati Irwani Abdullah serta yang berhormat Timbalan-Timbalan Menteri, Tuan Yang Terutama Duta Duta, yang berbahagia Tan Sri Tan Sri, Puan Sri Puan Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, kontingen dari pihak kerajaan, badan berkanun dan swasta serta rakan-rakan media dan hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Sukacita dimaklumkan bahawa sempena majlis sambutan Maal Hijrah Perekat Kebangsaan bagi tahun 1439 Hijri bersamaan 2017 Mesihi, Kerajaan Malaysia telah bersetuju ...untuk mengeriakan anugerah tokoh mahal hijrah peringkat kebangsaan... ...kepada penerima berikut. Anugerah tokoh mahal hijrah peringkat kebangsaan... ...yang amat berbahagia... Tun Dato' Sri Panglima, Dr. Haji Sakaran bin Dandai. Kerajaan Malaysia juga telah bersetuju memberi hadiah... Para tokoh yang terpilih pada tahun ini akan mendapat hadiah seperti berikut. Pertama hadiah berbentuk wang tunai berjumlah RM100,000. Kedua medal, ketiga sijil perhagaan. dan keempat sumbangan wang tunai berjumlah RM20,000 daripada Yayasan Ubaidi. Pemilihan tokoh tersebut dibuat atas asas sumbangan besar beliau dalam mempertabatkan Islam di peringkat nasional dan global yang diiktiraf oleh pelbagai pihak. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri atas pengumuman sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita mengenali lebih dekat penerima anugerah tokoh mengalir cerah ini, mari kita sama-sama saksikan video klip ini. Tanggal 15 April 1930, di Kampung Air, persisiran pantai daerah Sempurna, Sabah, lahirnya insan hasil perkongsian hidup Dandai bin Haji Budin bin Jamaluddin dengan pasangannya Aisyah binti Haji Yusof bin Haji Ali. Beliau yang dimaksudkan adalah Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran bin Dandai yang merupakan mantan Ketua Menteri Sabah dan juga tuan yang terutama yang dipertua negeri Sabah dari 1995 hingga 2002 mendapat pendidikan awal di sekolah Melayu Sempurna pada tahun 1937 hingga 1941 oleh kerana minat yang mendalam dalam ilmu agama Tun Datuk Sri Panglima Haji Sakaran bin Dandai membulatkan tekad mempelajari ilmu agama dari 1945 hingga 1948 dari guru-guru berpengalaman. Satu ikatan kasih telah termeterai antara beliau dan pasangan Allahyarham Halimah binti Datuk Panglima Abdullah dan dikurniakan tujuh orang cahaya mata. Setelah kembalinya ke Rahmatullah Halimah, Tun mengambil keputusan untuk melayari bahtera kehidupan bersama Toh Puan Siti Ruqayyah binti Datuk Panglima Abdullah. Hasil perkahwinan kedua, Tun dikurniakan lima orang cahaya mata. Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran mula bertugas sebagai kerani anak negeri di Pejabat Daerah Sempurna pada 31 Ogos 1948. Tahun 1960 menyaksikan Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran dilantik menjadi ketua anak negeri. Jawatan ini merupakan salah satu jawatan tertinggi yang dapat dicapai dalam kalangan bumi putra semasa pemerintahan British di Sabah. Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran selalu memberikan perhatian dalam pembangunan pendidikan di Sempurna. Melalui kesempatan ini, Tun Datuk Sri Panglima Sakaran banyak menimba ilmu dan pengalaman sebagai pentadbir dan pemimpin. Cara beliau mendidik terutama dalam uh, hal agama memang begitu tegas sekali. Beliau ini tak ada komprominya dalam mendidik agama daripada awal kami dibesarkan uh, solat berjamaah begitu dititik beratkan. Kita sebagai anak pada anda Tun merasakan anda Tun ini begitu baik hati orang hatinya ya. Bukan hanya kepada kami anaknya, tapi juga kepada keluarga yang lain dan masyarakat umumnya. Nama Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran mula dikenali dalam bidang politik seawal tahun 1960-an, khususnya semasa bermulanya perundingan tentang penubuhan pembentukan Persekutuan Malaysia. Penglibatan Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran dalam politik mencapai kemuncak apabila beliau dilantik sebagai Ketua Menteri Sabah pada 17 Mac 1994. Selain dalam perkhidmatan awam dan politik, Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran turut memberikan sumbangan yang besar dalam pembangunan Islam di Sempurna, khasnya dan Sabah amnya. Beliau pernah menyandang beberapa jawatan penting dalam pertubuhan Islam seluruh Sabah, usia, dan kini merupakan Presiden Usia. Atas khidmat bakti dan jasa-jasa beliau dalam menyatukan masyarakat berbilang kaum dan etnik di Sabah serta sumbangan beliau kepada pembangunan masyarakat dalam bidang pendidikan, ekonomi dan pembangunan Islam telah melayakkan beliau menerima pelbagai anugerah antaranya adalah anugerah tertinggi negara Sri Maharaja Mangku Negara SMN yang membawa gelaran Tun pada tahun 1996 dan anugerah tertinggi peringkat negeri Sabah Seri Panglima Darjah Kinabalu SPDK yang membawa gelaran Datuk Seri Panglima bagi mengenang jasa dan sumbangan beliau maka pada tahun ini Jawatan kuasa pemilihan tokoh Maal Hijrah peringkat kebangsaan 1439 Hijriah bersamaan 2017 Masihi telah sebulat suara bersetuju memilih Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran bin Dandai sebagai tokoh Maal Hijrah peringkat kebangsaan bagi tahun 1439 Hijriah. <Sing> Para hadirin yang dihormati sekalian, bagi menyempurnakan upacara penyampaian anugerah tokoh Maal Hijrah ini, majlis dengan hormatnya mempersilakan yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan yang berhormat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk mengiringi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia bagi menyempurnakan penyampaian anugerah. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan, penerima anugerah tokoh majlis peringkat kebangsaan 1439 Hijri bersamaan 2017 masih. Yang amat berbahagia Tuan Datuk Seri Panglima Haji Sakaran Dandai. Majlis ingin mempersilakan yang amat berbahagia Tok Puan Dato' Seri Panglima Hajah Siti Ruqayyah binti Dato' Haji Panglima Abdullah tampil ke pentas untuk merakamkan gambar kenangan bersama dengan yang amat berhormat Perdana Menteri dan tetamu-tetamu kenamaan yang lain. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri serta Dif Dif Kenamaan atas kesudian menyempurnakan sesi penganugerahan dan sesi bergambar sebentar tadi. Selanjutnya Majlis Persilakan yang bahagia Tun untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajma'in. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Rajak dan yang berbahagia Datin Sri Rosmah Mansur, yang berhormat Meja Jeneral Datuk Sri Jamil Khair Imbarum, dan yang berbahagia Datin Sri Fatmawati Haji Saidin, yang berhormat Senita Datuk Dr. Hasra Wajri bin eh, uh, uh, Datuk Sebagai timbalan uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Datin Yang menghormat timbalan Yang menghormat Menteri-Menteri dan timbalan-timbalan Menteri Tuan-tuan yang terutama Duta-Duta Tan Sri, Tan Sri Puan Sri, Puan Sri Datu-Datu Sri, Datin-Datin Sri, datin -Datin Sri Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Terlebih dahulu saya ingin merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dan penghargaan serta ucapan terima kasih kepada kerajaan persekutuan yang telah memilih saya untuk menerima anugerah Tokoh al Hijrah peringkat kebangsaan 1439 sejarah pada tahun ini. Sesungguhnya anugerah ini adalah suatu pengiktirafan yang besar bukan hanya kepada saya namun juga kepada seluruh rakyat khususnya umat Islam di negeri Sabah dan ahli-ahli pertubuhan Islam seluruh Sabah usia yang mana saya menjadi yang dipertua usia sajak 23 tahun yang lalu. Anugerah yang begitu penting ini akan mendorong kami insya Allah untuk terus berbakti kepada agama bangsa dan negara kerana Allah SWT dan Rasulullah SAW. Walaupun pada usia saya yang sekarang ini. Kepada Kerajaan Persekutuan yang dipimpin Wali Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Rajak Perdana Menteri Malaysia saya, saya dan kami mendoakan kehadrat Allah Subhanahu SWT ta memberi taufik dan hidayahnya serta keberkatan di dalam perjuangan untuk memimpin dan majukan rakyat dan negara Malaysia yang tercinta ini. Sempena pengurahan ini, saya ingin merekamkan jambangan kasih atas pemilihan sebagai tokoh ma'al hijrah yang diberikan kepada saya ini Alhamdulillah Saya yakin anugerah ini bukan menjadi ikatan boleh menjadi ikatan yang kuat dan menyemai bibit-bibit kasih sayang dan rasa persaudaraan antara merayat antara rakyat Malaysia di semenanjung Sabah dan Sarawak dalam dunia atau era yang serba mencabar ini perpaduan adalah kunci utama untuk kita teruskan mencapai nikmat kehidupan bermasyarakat dan bernegara sebagaimana yang dicontohi oleh junjungan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam persaudaraan kaum muhajirin dan ansar serta masyarakat Madinah pada ketika itu semuanya diutarakan utarakan uli amat berhormat pada Perdana Menteri dalam ucapan tadi. Saya yakin sebagai usaha yang telah dan sedang akan diambil oleh kerajaan Malaysia ke arah menyatukan serta memperkokokkan perpaduan kalangan rakyat majmuk negara ini merupakan satu langkah yang dinamik dan penuh makna insyaallah. Malaysia telah menunjukkan dirinya di kalangan negara-negara Islam yang progresif, berdaya saing dan mempunyai ikatan perpaduan yang mantap di kalangan rakyatnya sebagaimana di utarakan oleh yang berhormat Perdana Menteri kita tadi. <tuh> Sesungguhnya usaha murni kerjaan Malaysia untuk memelihara dan menyuburkan perpaduan di kalangan rakyatnya adalah bertepatan dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab suci Al Quran ayat 103 Sunnah Al Imran. Wa tasimu bihablillahi jamiyo walatapar dan berpegang tugulah kamu Semuanya kepada tali agama Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Adalah menjadi harapan saya dan harapan kami supaya rakyat Malaysia akan terus bermufakat tanpa mengira pangkat, suku kaum dan agama agar negara Malaysia terus maju dan rakyatnya hidup dalam aman makmur dan bahagia. Malaysia adalah negara kita maka adalah menjadi tanggungjawab kita untuk menjaga negara ini adalah, sebab, adalah daripada sebarang huru hara serta ketidaktentuan dan juga perselisihan paham yang boleh merugikan negara kita Malaysia yang tercinta ini. Yang mana telah kita nikmati selama 50 tahun lebih. Negara kita walaupun bilang kaum bangsa dan agama tapi hidup harmoni. Dan negara kita telah membangun dianugerahkan Allah SWT yang kita nikmati pada hari ini. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala terus berkati kepimpinan yang berhormat Perdana Menteri kita dan juga rekan-rekan menteri dan pemimpin-pemimpin dan rakyat untuk kita menjadikan negara kita ini negara baldatun taibatun rabbun kabur negara aman makmur dan pengampunan Tuhan dibagiakan oleh Allah taala. Akhir kata sekali lagi saya merekamkan ucapan jutaan terima kasih kepada kerajaan persekutuan khususnya yang, yang berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Rajak Dan juga pengurusi Jakim uh, Tan Sri uh, Dan jawatan kuasa uh, Pemilihan yang telah Memilih saya sebagai uh, Penerima anugerah Tokoh ma'al hijrah Peringkat kebangsaan 1439 Hijrah Bagi tahun ini Semoga niat kita yang baik Dan usaha murni ini Semuanya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tun atas ucapan itu tadi. yang teguh kaum muhajirin dan ansar bersatu rela berkorban harta dan nyawa demi menegakkan Islam tercinta para hadirin yang dihormati sekian dengan upacara penyampaian anugerah dan ucapan tokoh maal hijrah peringkat kebangsaan itu tadi maka majlis sambutan Ma'al Hijrah peringkat kebangsaan 1439 Hijri 2017 Masihi pada pagi ini sudah berada di penghujungnya Majlis mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada div-div kehormat dan div-div kenamaan dan seluruh pihak yang menjayakan majlis pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi. Mengumumkan Alhamdulillah itu dia tadi syabas dan tahniah diucapkan.